masing-masing anak. Pergi kamera, kita pergi pukul 12 malam, kita turun, naik sampai atas pukul 9 pagi, lelek. Makan lepas kita turun pula. 12 malam sampai JB balik. JB kamera JB. Bukan jauh mana. Bukan jauh mana. Kamera JB naik kalau naik RZ, aduh seram ah. Kata jiwa motor. Tak masalahnya daripada sini pergi kamera betul balik. Okey, sekarang je ni, sekarang je ni. Kita naik santai-santai je 80-90 lock highway. Sampai mana? Ha? Sampai Cameron. Ah, lock 80-90. Ha, jangan kita nak sampai Superman fly kat highway. Eh, bagi tadi pinggang bunyi. Ketek. Okey, jadi kita pergi bazar. Hari apa buka puasa. Kau nak jumpa benda-benda pelik hari ni. Yang contribution ni okay, dia tak improve. Tengok sebab apa dia tak improve. Letter title, visible trademark, missing model release, semua dia reject. Pasal tajuk tak power tau. Yang ni pula bila gambar dah okey, semua tajuk semua dah approve. Dia kata pula noise film green. Maksudnya terlalu, gambar dia terlalu pecah. Tak ni, maksudnya tak natural. Haa, maknanya kita tak nampak main set project ni. So sky tu nampak macam grey, ada gradient tu semua. So tak boleh lah. So lepas tu dia kata baik gambar yang edit. Tak, yang kau dah hantar berapa? Tiga reject. Kena, oh maksudnya dia kena caption tu pun kena betul? Caption betul, ayat, caption tu tak kisah. Yang penting tajuk tu. Tajuk tu kena betul. Okay. Apa dia? Ya, macam Ardi tu. Ha? Ardi. Kau mana? Ha? Ardi. Betul ke? Ha. Serius lah? Ardi tu masa. Jom, ketuk pintu nak? Serius. Berhenti Serius lah. Kita ketuk owner eh. Okay. Ketuk pintu rumah eh. Okay, kita tanya ni. Jual lah. Ha. Melayu ke? Kan buatnya ada anjing. Melayu tadi tengok tu. Okay. Okay. Hari ni kalau dia buka 20K kita ambil. Kalau betul Ardi lah. Kalau kau jangan Yamaha YB. Yamaha RD. Ha, kalau RD tengok. Azura bosku. Azura. Okey. Macam dia. Okey. Rumah dia yang sini ke sana bang? Ha, ni. Ke mana dia ada tu? Dia nak turun. Assalamualaikum. Celah hari. Bang, saya ni Alfa. Lupa dah sebut nama. Apa ya? Saya Alfa. Ha. Orang sebut nama? Orang panggil ke? Nama betul buah hari yang panggil Bob. Bob kan? Betul ni bang. Bang, ni nak jual ke? Ha? Nak jual ke? Bang ni berapa lama dah pakai bang? Ha? Berapa lama dah pakai? Baru je. Baru je. Tak sampai setahun. Tak, ini baru beli. Baru beli. Ha. Beli. Tak sampai setahun. Tapi ada pokok dekat Pak Sulung. Oh, nak Pak Sulung. Ni motor 35 tahun dah ni bang. Biasalah kita orang tua lepas tu ambil motor ni orang mahal kasi. Oh, dah tak buat lain. ini kalau paling laju untuk speed berapa ni bang? Abang nak try, abang bawa. Top speed lah. Nak. Tak pernah bawa. Berapa boleh abang boleh letak ni? Saya rasa saya tak jual ni. Masa saya pun yalah, memang benda ni saya minat motor ni. Memang saya cari motor ni. Tak jual pula. Tapi yang agak sekitar harga berapa ni bang? Itulah, saya ingat kalau ni pun dalam 35 lah. Kalau ada betul-betul minat lah, eh. Kalau saya tawar 35 boleh bagi.
Itu pun berfikir juga. Tapi aku ingat kan Ardi. Punya RZ. RZ. Tapi RZ Ardi pun rare juga. Rare. Pasal dia, dia keluar yang tahu bila RZ eh? RZ dia tahun 82 sampai 88. RZ 250R eh? Dia tak, dia tak lama sebab dia ni, dia keluar sekali dengan RD 250-350 kalau tak silap. Lepas tu baru keluar LC Tong. LC Tong 125. Oh, baru keluar itu. Ah, 125 tu lepas tu dia stop sekejap. Dia stop, dia keluar sekejap, lepas tu dia stop. RZ keluar. Ini macam tak ramai betul pakai RZ ni. RZ 250 ni macam kurang. Barang susah cari. Dah, tengok di offer pun berapa 35. Ah, tapi dah kita letak 35 dia tak nak jual pula. Tak nak jual. Itu barang susah cari, bang. Desktop. Okey lah, lepas ni kita cari lain pula lah. Okay. Kok lepas ni jumpa yang lebih rare ke apa? Minggu depan. Okey, baik. Okey, hari ni lama kita dah jumpa motor RZ 250. Tahun berapa ni? 85. 85. Okey, tak sengaja tau. Tadi jalan, aku juga pergi jalan. Sangkakan RD, tapi RZ 250Z. Honda letak harga 35, tapi tak nak jual juga. So tak apa. Yang kedua, jangan lupa subscribe. Awak ni boleh subscribe untuk next punya episode. Temui motor yang lebih rare. Oh, yom. Solat dulu.